out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera bertemu lagi kita dalam Afi Project. Terima kasih kepada kawan yang sudah klik video ini. Tapi sebelum itu, kepada kawan yang baru saya terjumpa channel ini, selamat datang. Saya ucapkan sebenarnya channel ini mengisahkan tentang project review serta project-project yang akan saya jalankan mengenai dunia otomotif. Okay guys, untuk project kali ini ataupun bual bicara kali ini, kita akan membincangkan mengenai Proton Wajah. Bila ia dikeluarkan dan apa nama selain daripada wajah. Sebelum kita pergi lebih lanjut untuk video kita seterusnya, saya hargai sangat jika anda bantu saya dengan dua klik, iaitu klik tombol subscribe dan klik button like. Okey, lanjut ke video kita untuk kali ini mengenai Proton Wajah. Proton Wajah merupakan kereta Malaysia pertama yang dibuat oleh syarikat otomotif Malaysia. Di negara Eropah, Proton Wajah dipanggil Proton Impian. Ia merupakan kereta Malaysia pertama yang direka tetapi menggunakan chassis daripada Mitsubishi Charisma. Mula dilancarkan pada Ogos tahun 2000, ia menggunakan enjin 4G18 1.6 liter untuk awal pengeluarannya sehingga tahun 2006. Selepas itu, ia menggunakan enjin daripada Campro. Enjin yang sama digunakan pada Proton Gen 2. Untuk Proton Wajah ini, pada hujung 2005, Proton Wajah eksklusif telah dikeluarkan. Wajah ini menggunakan enjin 6A 2.0 V6, iaitu enjin yang sama digunakan pada Proton Perdana. Okey guys, mengenai sejarah Proton Wajah ini, Proton Wajah merupakan pengganti kepada Proton Wira yang terdahulu. Ia dikeluarkan pada tahun 2000 hingga Jun 2011. Ia merupakan kereta sedan 5 pintu termasuk bonet, lebih besar sedikit berbanding Proton Wira. Okey, sepanjang pengeluaran Proton Wajah ini terdapat 4 varian enjin yang diterapkan untuk bodi Proton Wajah ini. Antara enjinnya adalah 1.6 liter 4G18, 1.6 liter Campro, 1.8 liter Renault F4P dan 2.0 liter Mitsubishi 6A12 VC. Untuk berat keseluruhan Proton Wajah ini adalah 1175 kg. Okey guys, fakta menarik mengenai Proton Wajah ini, macam yang saya bagi tahu tadi, ia dikeluarkan pada tahun 2000 sekaligus bersama-sama dengan logo baru Proton. Ia digelar sebagai logo korporat, yang mana logo yang bersimbolkan harimau sampailah sekarang. Sepanjang pengeluaran Proton Wajah, pada awal pengeluarannya iaitu pada tahun 2002, varian 1.8 telah dilancarkan menerusi enjin Renault F4P. Enjin tersebut turut digunakan pada Renault Laguna. Untuk enjin Renault ini sebenarnya sedap seperti enjin Campro CPS. Tetapi pengeluarannya telah dihentikan menerusi tahun berikutnya. Ia kerana ia kurang mendapat sambutan berbanding enjin Jepun. Ini disebabkan keluhan kepada pembeli atau pelanggan yang mengatakan bahawa kos dan penjagaannya cukup rumit. Okey guys, selepas Jun 2011, Proton Wajah dihentikan dan diganti dengan Proton Persona menerusi platform daripada Proton Gen 2.
Okey guys, itu adalah sedikit sebanyak penjelasan saya mengenai proton wajah. Diharap video ini dapat memberi kita semua knowledge sedikit sebanyak mengenai proton wajah. Jadi saya akhiri video ini untuk korang bantu saya dengan dua klik, iaitu klik tombol subscribe dan klik button like. Pastikan korang tinggalkan komen di bawah dan cadangkan apa yang korang rasa perlu untuk saya review ataupun sebagainya. Terima kasih.